Saya nak baca salah satu cerita pendek dari buku bertajuk Latifah Rabbaniyah karya Azizi Haji Abdullah. Dengarkan ya. Hari ini saya nak baca cerita bertajuk baru sekarang dia mengerti Baru sekarang dia mengerti Dengan sekeping sijil maktab teknologi Adenan pulang ke kampung dengan sebuah keazaman dalam tempurung kepalanya sudah terperta jalan dan cara untuk maju. Dan apabila pula dia teringat pesanan pencarahnya dulu mengatakan mesti belajar hidup di atas kaki sendiri, maka keyakinannya semakin kukuh. Kali ini dia mahu membuktikan pada orang-orang kampung, kepada seluruh bangsa Melayu atau bukan Melayu yang dia sebagai anak miskin dapat hidup di atas kaki sendiri dalam lapangan mekanik. Tapi malangnya apabila dia mencongak menghitung kira campur tolak bahagi didapati modalnya tidak cukup untuk membuka sebuah kedai pembaik motor-motor yang sederhana. Dan untuk mendapat bantuan Mara syarat-syaratnya belum sampai maka temenunglah dia sehari dua. Sesungguhnya orang-orang Melayu yang tidak boleh maju dalam perniagaan inilah satu sebabnya fikir Arnen dan mujurlah pada satu malam dia didatangi ilham. Dia menghadap ibunya yang sudah tua itu diceritanya tentang kebaikan berniaga, tentang kebaikan bekerja sendiri, tentang berkat daripada hasil titik peluh, tentang tidak bergunanya anak Melayu bekerja di bawah bangsa lain. Akhirnya dia mengajukan satu syur pada ibu tuanya. Tanah seluas dua relung dipajak untuk buat modal. Dua ratus cukup, katanya meyakinkan. Pada mulanya, ibu tua itu teragak-agak juga dengan syur itu. Dia kurang percaya dengan kebolehan anaknya walaupun terbentang dengan sehelai sijil kelulusan. Dia masih ragu tentang kerja yang berlainan dari orang kebanyakan itu. Tapi apabila hujah adenan begitu kukuh, termasuk juga di fikirannya sedikit sebanyak. Akhirnya, terpajaklah juga tanah seluas dua relung pusaka suaminya. Dipejamkan mata menghulur dua ratus ringgit pada adenan untuk dijadikan modal. Bagi adenan untuk mendapatkan tapak di pekan kecil atau di tepi pinggir pekan kecil di kampungnya, tentulah mustahil dengan wang sebanyak itu. Mahu tidak mahu, dia terpaksa mencari kalau-kalau ada orang hendak menyewa. Tuahnya memang baik. Ketika dia mencari-cari tapak untuk menyewa, dia terdengar khabar yang Tauke Wong, pembeli getah, hendak membuka kedai menjual motor. Tauke Wong tidak mahu lagi membeli getah kerana harga getah sekarang jatuh. Adenan segera berjumpa dengan Tauke Wong ditanyakan keinginan hendak menyewa tapak kedai. Wong di samping Wong sendiri menjual motor. Lagi pula tempat itu amat sesuai baginya. Pertemuan dan kira bicara itu hanya berlangsung di sebuah kedai kopi. Wajah Tauke Wong yang berseri-seri macam perniagaannya untuk berlipat ganda. Begini cadangan, kata Tauke Wong sambil memahatinya atas bawah. Adenan menghirup kopi yang dibelanja oleh Tauke Wong sambil menanti kata-kata Wong yang sangat-sangat diharapnya itu. Saya pun bercadang hendak membuka sebuah kedai menjual motor dan Cik Adenan datang ini tepat pada ketikanya. Sambung Tauke Wong lagi dengan pelat kecinaannya. Tapi Tauke, saya bukan mahu makan gaji pada Tauke. Saya cuma mahu sewa tapak di depan kedai Tauke saja. Adenan memintas cakap Tauke Wong ke Wong tersenyum. Wajah Adenan yang serius itu seolah-olah dapat dibacanya dari Alif sampai Ya. Saya mahu bekerja sendiri, sambung Adenan lagi. Saya tahu, saya tahu, potong Wong pula. Sesekali dia menjeling ke arah orang-orang yang sedang minum bersama-sama mereka. Saya pun bukan mahu Cik Adenan makan gaji dengan saya, tapi saya nak tolong lagi. Kembang hati Adenan mendengar kata-kata begitu. Ke, hati, kecil bersorak-sorak kemenangan. Banyak-banyak Cina, ada yang mahu tolong Melayu fikirnya. Terima kasih katanya pelan tapi jelas didengar. Cik Adanan ada kursus di mana-mana dalam hal ini? Ada. Di mana? Maktab teknologi. Oh, bagus-bagus. Puji Tauke Wong sambil menepuk-nepuk bahu Adanan. Hati kecil Adanan sekali lagi kembang macam buah semangkuk direndam. Kalau begitu, Cik Adanan boleh majulah. Tauke Wong kelihatan tunduk beberapa ketika. Kertas pembungkus kuih direnyuk-renyuknya. Dia seolah-olah mencari masalah yang hendak dikemukakan. Tapi saya agak penagaan Tauke juga akan maju. Bukankah di pekan ini belum ada lagi wakil menjual motor? Dan kalau ada rosak, mereka boleh datang pada saya. Seluruh adanan dengan ketawa kecil. Senang benar hatinya. Tauke Wong angguk-angguk. Berapa Tauke mahu bayar sewa tapak? adanan bagi tidak sabar. Saya tidak bermaksud hendak menyewa. Tiba-tiba tahu ke Wong berkata. Dan kata-kata itu sendiri mengejutkan adanan. Mengapa? Tau ke Wong tersenyum. Sambil membetul-betulkan duduknya dan menghabiskan air kopi, dia berkata. Begini Cik Adanan. Saya harap Cik Adanan bekerjalah di kedai saya. Saya tak mahu ambil sewa walau sesen pun. Malah saya nak beri pula seratus ringgit sebulan pada Cik Adenan jika sudi membuka bengkel di kedai saya. Cuma yang saya harap, biarlah pekakas motor macam tayar, wayar misalnya dibeli dari saya. Setuju? Adenan bagaikan hendak melompat dan memeluk Tau K. wong. Setuju? Ulang Wong lagi. Adenan melihat sekeliling. Dan bila dilihatnya orang-orang lain tidak peduli perbualan mereka, lalu dia menepuk-nepuk bahu Tau K. wong dan berkata, Tauke banyak baik hati. Terima kasih. Ucapnya penuh jujur. Oh, itu tidak apa. Tekeke-keke Tauke wong ketawa macam digelik jalan tua. Saya mau tolong orang Melayu. Saya mau tunjuk aja orang Melayu berniaga. Saya rasa saya lah orang pertama di sini menyahut seruan menteri kita. Tauke wong cuba angkat diri. Dan ketawa yang tidak putus-putus menampakkan sebut kuih di dalam mulutnya. Adanan cuba tersenyum. Sedikit sebanyak... Dia akur juga kata-kata Tauke Wong ini. Dan dia bercadang peluang itu tidak akan dilepasnya begitu saja. Biarlah Tauke Wong mendapat untung dengan jualan motor dan pekakas-pekakas motor. Dan dia pula mendapat upah membaiki motor tanpa dikenakan sebarang sewa tapak. Dan kalau Cik Adanan setuju... Saya ada seorang anak lelaki yang baru keluar sekolah. Saya bercadang mahu suruh dia bantu Cik Adanan. Tolong angkat benda-benda yang berat... Ini suka rela saja. Terima kasih dan bagi adenan Tauke Wong sudah melampau kasihan rahimnya. Hatinya bersungguh-sungguh yakin yang Tauke Wong ini betul-betul hendak membantu orang-orang Melayu dalam perniagaan. Sudahlah sewa tapak tidak diambil, seratus ringgit pula diberi. Tak cukup itu lagi, anaknya pula disuruh memperhambakan diri. Bukan main bangga hatinya. Sebulan saja dia bekerja sebagai mekanik di tempat itu, pelanggan-pelanggan sudah ada. Setiap hari ada saja orang datang mahu memperbaiki ada nan merasa bangga kerana kesedaran bangsanya. Dan dia bekerja dengan hati-hati sekali. Dilayannya pelanggan dengan manis muka. Dan yang paling membangganya pula ialah kerana ketololan anak tau kewong itu. Dibuatnya macam budak suruhan. Macam hamba. Disuruh angkat enjin, diangkatnya. Disuruh cuci rantai atau benda-benda karat, dicucinya. Giok tidak pernah membantah. Kadang-kadang dia duduk macam tuan melihat Giok bekerja sehari suntuk. Kalau tidak kena pasang itu, salah letak ini, ditegurnya. Inilah masanya aku memperhambakan dia bisik hati kecilnya dengan jijik. Tidak terlintas di hati kecilnya pun untuk menghulur sepuluh ringgit atau dua puluh ringgit sebagai sagu hati budak itu bekerja. Dan perkara itu pula tidak pernah disungut oleh Giok ataupun Tuek Tauke Ke Wong sendiri. Malah kalau Giok malas bekerja, Wong sendiri yang memarahinya. Dalam setahun saja, Giok seolah-olah dapat menandinginya bekerja sebagai mekanik itu. Kerja-kerja yang sulit sudah dapat dibuat. Hingga satu enjin sudah dapat dibukanya. Kemudian dipasang kembali tanpa sebarang kesilapan. Dan Adenan seolah-olah macam guru itu semakin bangga kerana dia lebih banyak rehat daripada bekerja. Sedangkan wang upahnya masuk ke dalam sakunya tanpa sebarang komisen. Dan di sana sini dia menceritakan yang dia dapat menguasai giok seperti hambanya. Sana sini dia memberitahu yang Tauke Wong sangat baik hati. Satu hari ketika pelanggan-pelanggan tidak ada, Tauke Wong menjemput Adenan masuk ke dalam rumahnya. Di atas meja tersedia dua cawan kopi panas dan dua tiga keping roti bakar. Ada apa Tauke? ke? Tanya Tanyanya tanpa berlengah-lengah lagi. Saya harap Cik Adanan dapat membuka sebuah kedai sendiri mulai bulan depan. Kata Tauke ke Wong dengan tegas tanpa senyum sedikit pun. Maksud Tauke? ke? Adanan macam peon yang akan dibuang kerja. Saya bercadang hendak bekerja sendiri. Tapi Tauke ke hanya menjual motor. Adenan pula gelisah dengan kata-kata tokennya yang dianggap bodoh dahulu. Ya, saya memang menjual motor tapi anak saya sudah cekap bekerja seperti Cik Adenan. Adenan memahati tauke wong atas bawah. rasu rasanya mau dipatah-patahkan tengkuk wong ketika itu. Barulah disedarinya tentang kebaikan wong pada mula-mula dulu. Barulah disedarinya tentang anak tauke wong yang bekerja dengan tekun walau tidak diberi upah sesen pun. Barulah disedarinya tentang giyok yang dianggapnya macam hamba itu. Barulah disedarinya tentang murah hati wang menyuruh anaknya bekerja. Tapi saya tak ada modal tak ke? Okay, macam mana hendak buka sendiri? nan seolah-olah so, akan, akan merayu. Tak ke wang tidak sedikit pun tersenyum. Itu soal cik adanan. Tapi kedai ini hak saya. Saya mahu anak saya bekerja kerana dia sudah cekap dalam hal mekanik. Bukankah saya yang mengajarnya, Adenan macam hendak bertegang. Tapi saya juga memberi gaji pada awak RM100 sebulan dan tidak mengambil sewa tapak. Bukankah sudah cukup selama ini? Adenan mengangkat punggungnya perlahan-lahan. Kopi di atas meja tidak sedikit pun diminumnya. Dia melangkah keluar dengan seribu sesalan. Barulah disedarinya tentang putar belit manusia mahu hidup manusia yang bercita-cita mahu tidak mahu dia terpaksa juga meninggalkan tempat itu sesudah dia mengajar anak tauki yang baik hati itu dengan tidak secara langsung cerpen ini diterbitkan dalam surat kabar mingguan Malaysia bertarikh 22 Jun 1969 hari ini hari apa Itulah cerita pendek. Barulah disedarinya. Antara cerita pendek dalam buku Latifah Rabbaniah karya Azizi Haji Abdullah. Sekian.